aku baik. Oi, jebus kawannya ni. Alah, panas. Kau pakai lah state t-shirt. Kau tengok WPF ada hikmah. Tengok. Rosak ring, tengok ada hikmah dia. Ha, nampak? Ha. Nampak? Menyelamatkan WPF, menyelamatkan keadaan. Ha. Sini. Ha. Macam mana? Mantap. Mantap. Mana panggil? Mantap. Ha, itu lah. Kau nak kena ni? Ha? Nak kena? Biasalah. Biasa. Kita pergi luar negara. Luar negara. Mantap pun. Budak Sofia Racing ni. Huh, lain macam. Mata jebel dia tu. Oyo, ini. Hari ni kita akan sambut mereka kat Thailand. Thailand. Oi, pagi ni kau tengok matahari pun tak ada lagi. Tengok jebus. Kat awan nano. Awan nano. Ha? Jom. Let's carry Bob. Tak ada ribat, tak apa, tak penting sangat. Tak payah. Apa? Tak sikit ribat, tak payah, tak penting sangat. Hmm. Tak pakai pun tak apa. Channel Pemen, okey. Masalah pula ni. Tak tahu lah, owner masalah, motor pun masalah. Ini nak barang kan? Haa, tu owner dia. Okey. Minyak rantainya, Boleh sepah je. Macam ni, geng. Kita kat simpan, dekat Sungai Perak. Nasib baiklah pergi Betong. Kan? Sama lah, relax. Merah jangan marah. Merah sejiwa, merdeka. Bawa pelat-pelat, 10 minit tak bawa. Ini tu apa cakap kalau ada. Kita nak buka tank pula kali ni. Kita tak tahu punca dah apa sekarang. Jom, kita buka tank. Masih tak jumpa lagi. Wiring pun bukan, carburetor pun bukan. Sekarang nak check api. Ui. Kau ada wayar longgar. Oh, lah ilah. Kamu nanya. Eh, bukan, salah. Sebab dia boleh nanya. Papi. Itu ni lah. Dia main biasa lagi orang yang hidup. Kau mata dah tak kemana. Sekejap, dia tengah cari. Sekarang tengah cari barang. Alah. Nak pergi Betong cari barang kat Negeri Sembilan pun cari barang. Apa? Aku ingat perempuan je pakai bra. Touring ada. Aduh, mantap. Cepat. Mana Iman? Babi kalah kencing. Mana Iman? Lagi seorang peserta. Cepat jalan. Tinggi lagi apa kaya? Tak tahu, aku dah lupa lah. Jana. Acah. Aduh, spek lupa bawa lah. Kau malam-malam nak pakai spek. Aduh, jam pun lupa pakai lah.
Macam mana mak? Okey. Gua jangan tidur. Okeylah. Okeylah. Kat Thailand tidur rugi mat. Ni ada PC-nya. Hey. Itu RZ tu pasang macam mana? Sukai. Nak cari ah ni. Kalau jalan-jalan tak sakit kepala lah. Ya, ya. Kantin pelan segi. Aku boleh buat tempat dia. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Tak boleh. Kurang pagi. Malam tak boleh masuk eh? Siang ke boleh? Dia tak buka lagi, dia siang ada buka. Macam kalau nak masuk lewat sikit lah. Oh, masuk lewat. Oh. Pusing-pusing. Ha? Makan. Sesi mengelap mengelap motor pagi tengah hari ni. Kita nak layan 100 corner. Tak mahu aku up sikit. Oh, tu dah. Kita kat hotel. Okey. Motor sudah siap. Kontroversi. Semua tengah lap motor. Kita nak main 100 corner kejap lagi guys. Nak 100 corner guys.
Kena dulu. Kau makan tu je lah. Pala. Eh, mok makan nasi dengan ayu je. Siangnya. Ni nak tak boleh buang, tak boleh senyap-senyap. Tak boleh buang hati. Tak boleh buang balik. Haa, macam tu. Walah, sakit kepala. Tak, tengok. Nak ke mana? KL. KL, KL pelik apa ni? Nak masuk di karaoke boleh. Kosong-kosong bola boleh. Ui. Berapa orang ini ni? Kalau dia mau duduk 15 kan boleh. Habis tu boleh nak pelik banyak lagi. Tak panas. Tak seorang tu. Kau seorang penuh. Tangan tu. Nah. Lampu tak ada, sound tak ada. Motor dah, dah settle lah. Dah, boleh beli barang. Tak nak buat lagi tak apa. Tak nak kunci jam. Tak ada lampu weh. Lampu tak ada. Kau tak check kan? Pergi check geran kat dalam sini. Dia seorang 24 tadi. Malam 24. Semalam lagi mahal masih bayar pergi. Dia minta 24. Eh, apa sah pula? Semalam 20-20 gini. Ini sikit. Tolong. Assalamualaikum. Betul-betul lampu ayam yang dia bagi. Ini. Oh, tak ada, tak ada skop, di skop pen. Tak boleh. Tiba-tiba. Yang ni tu. Oh no. Kembali. Eh, senyum ni. Tak mendat. Laju gila ni. Laju. Highway. Main ibu. Eh, aku rasa dia kan dah cakap semalam lapan lagi ni. Betul, aku rasa kereta dia jongkit tu. Berat sebelah. Depanmu. Betul. Tak. Betul, aku rasa jongkit. Memang naik bukit lah. Turun bukit. Mana aku ke bawah dah pula. Turun bukit, weh kang. Dia kereta jongkit. Aduh, tengok binatang tu. Banyak binatang tu. Ayam binatang tu. Ayam binatang tu. Ayam binatang tu. Ayam binatang tu. Goreng-goreng tu. Ya. Bawa pergi mana? Tak syok. Sure. Aku nak borak apa ni. Belakang boleh tengok AG buat lawak. Aku akan hiburkan korang malam. Kau duduk pun dah kelakar kan. Masa aku tak boleh kepet, nanti keras. Oh, lupa kaki belum urung. Tahu pun kau. Jangan ada akrobatik dalam ni. Nanti kaki ke atas. Kalau pergi sini, tempat Barwa ni tak nak pergi 100 corner. Sini je lah, ada pusingan bandar je. Ini bangunan lah. Boleh rekam. Bodoh ni si man. Malam ni ke bang? Okay, mak aku buat. Kau buat aku.
Nak habis berapa banyak umat nak cucuk. Dia kentuk kan dia pulang kembali nanti. Hai. Wey, turun wey depan. Ini tadi kita lalu lah. Jadah. Yang aku cakap macam cuah tu. Pandai. Mau mana tu? Ada dah beli. Ah, bukan kan? Kau beli mantu macam ni. Bangunan apa ni? Penjara. Hei, kat mana ni? Ni tempat semayang dia mana? Patungnya gedi. Oh ni ambil gambar semak ni. Duduk gambar jadi mok pun tak apa. Mok gedi. Kita lalu lah. Ini tak, ini tempat lain Dul. Kalau tengah-tengah tu tadi, depannya gede makan. Ni cakap abang tu Mimi, bang kenapa terowong tak boleh lalu lah, tak boleh masuk? Bang, terowong memang tak boleh lalu lah bang. Ini bukan terowong. Oh, sana atas tadi. Ni dia suruh tanya. Ni laluannya, ni kita. Ah. Oh, sana. Hati-hati ni lah. Kerja baru. Cepat. Nih, staf baru. Benar. Seorang duduk yang baslan ni duduk salam ah. Lapar eh. Kerja keras tadi. Sekejap lagi seorang. Yang seorang lagi. Oh. Ni yang lapar lagi. Lapar. Lapar mok tadi bekerja eh. Eh mok. Lapar tu. Lapar. Aduh. Tadi makan dulu. Mok. Apa?
tadi kau biar apa lagi? Oh, dah. Ni? Ha? Ha? Ni. Ia untuk habis. Empat. Wajib. Orang yang akan beli. Ni 17 baht dah habis CBD. Kan habis. Aman. Sinematik. Betul tak nampak ni. Lama nak cumin tu tak tahu. Tingkat 3 di atas kaca dalam bingat licin. Sekali lagi tingkat 3 di atas kaca dalam bingat licin. Jalan licin. Tingkat cumin tu. Jalan licin. Oh, kita dah ada tour guide. Siapa nama? Adam. Adam, apa? Aduh, otai. Aduh. Ha. Pot baik kan dia buat? Nah, nak atas betul buat dia. Cari dia. Yang penting atas muka. Hmm. Ni yang lama atas ni. Apa yang lama ni? Ni, atas tu. Tu nampak tu. Eh, mana? Mana tak nampak apa kan? Nampak belakang ni. Nampak tu. Apa? Nampak tu, nampak tu. Lebih ke mak? Kau ingat mak malam tadi? Macam mana guys? Macam mana guys? Tak ada lag ah? Tak ada lag lah. Benaran Rano ni tak nampak. Dah. Tak nampak apa, Mat? Boleh lah nampak menara ni kan. Cuba ambil gambar dari belakang tu. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile.